Mesin pengendap tin saiz besar yang disesuaikan secara automatik sesuai untuk saiz tin lebih daripada diameter 200 mm dengan prestasi pengendap yang baik untuk tin saiz besar. Mengguna pakai motor servo didorong dengan struktur mudah, operasi yang stabil dan bunyi yang rendah. Fungsi set semula satu butang untuk kedudukan meja, putar selepas mengeluarkan tin. Sesuai untuk pelbagai tin termasuk tin plastik, tin plat timah, tin aluminium, tin kertas.